Bagaikan bawa pejabat, begitu inisiatif kumpulan wang simpanan pekerja KWSP bagi mendekati masyarakat menerusi Karnival Jom Heboh KJH di Stadium Negeri Batu Kawan yang bermula pada 27 September. Seramai 60 kaki tangan KWSP juga bersedia membantu orang ramai bagi pelbagai urusan seperti semakan dan pendaftaran i-account, pengeluaran, simpanan syariah, caruman, taklimat dan lain-lain lagi. Pengarah KWSP Wilayah Utara, Jefari Muhammad Isa berkata, antara fokus mereka adalah memastikan masyarakat, khususnya di Wilayah Utara, cukup kewangan dengan simpanan asas yang disasarkan sekurang-kurangnya sebanyak RM240,000 apabila mencecah usia 55 tahun. Menurut Jefari, di Pulau Pinang terdapat seramai 746,000 ahli berdaftar yang berusia 55 tahun ke bawah, yang mana hanya sekitar 27% atau 119,000 daripadanya mencapai simpanan asas. Pinang ini sebenarnya kita nak memastikan bahawa semua rakyat Pulau Pinang atau sebelah utara ini punya kecukupan kewangan. Iaitu kalau agak-agak DPS ini kita sasarkan kepada iaitu basic saving, iaitu simpanan asas, iaitu RM240,000. Sekurang-kurangnya apabila mereka sampai kepada persaraan nanti. Sebab ini rasa saya adalah satu jumlah yang telah ditetapkan sekurang-kurangnya apabila ada dalam tempoh 20 tahun selepas bersara, maka sekurang-kurangnya RM240,000 ini bagi dengan 20 tahun maknanya dia boleh dapat lah, iaitu RM1,000 sebulan. Tapi kalau kita tengok RM1,000 sebulan ini, kalau kita bahagi dengan 30 hari, maka dia hanya RM30 lebih sahaja sehari. Tapi kalau ada husband hebat, maka dia akan hanya RM15 seorang. Cukup tak dengan RM15 seorang? Dia agak sukarlah kerana saya dalam keadaan semasa. Sebab ini kita keperluan untuk kita fokuskan mandat, iaitu untuk mereka mempunyai lebih simpanan daripada RM240,000. Tapi kita letakkan RM240,000 itu sebagai ulasan sekurang-kurangnya.